Undur Yazil Yazil akar umbi Mahu Mas Emrianti Ketua I Bersatu Melaka. Ketua Bersatu Melaka Dr Yazil Yaakob digesa berundur susulan penggantungan bahagian Jasin dan Mas Erianti dicadangkan mengambil alih jawatan itu. Akar umbi Bersatu Melaka enggan dikompromi berkata penggantungan itu menunjukkan kelemahan Yazil yang juga ketua Perikatan Nasional Negeri Mentabir dan menguruskan bahagiannya sendiri. Kita perlu seorang nahoda baru yang lebih kuat dan cemerlang dalam menguruskan parti. Kita ada Mas Arianti Samsudin Individu cukup berpengalaman dalam politik Dan beliau pada saat ini Mesti mengambil alih tampuk kepimpinan Katanya Mas Arianti adalah ahli parlimen Majlis Tanah Dan bakal mengutuk wanita bersatu Setelah Rina menarik diri Daripada mempertahankan jawatan itu Pada pemilihan parti bulan depan Terdahulu Yazir mendakwa Kedudukan yang berangkat jawatan tertinggi parti itu Menyebabkan menjadi sasaran awan Sehingga bahagian diketuainya digantung Minggu lalu jadi berkata sebagai calon pimpinan tertinggi Bersatu yang diramalkan pasti menang pada pemilihan parti bulan depan ada usaha menggagalkan kejayaannya. Semalam FMT melaporkan bahagian Jasin digantung dipercayai berpunca ada cawangannya gagal mengadakan mesyuarat. Sesungguhnya Hamzah memaklumkan perkara itu menulis surat bertarikh 14 Oktober serta pengambilan Bersatu Jasin diambil oleh MPT. Terima kasih. Sumber parti memberitahu FMT Keputusan itu diambil setelah siasatan mendapati ada cawangan tidak mengadakan mesyuarat berbeza dengan laporan bahagian kepada ibu pejabat. Sementara itu, akan Umbi turut menggesa tangga batu digantung kerana mendakwa mesyuarat peringkat cawangan tidak cukup ahli dan berlaku penipuan dalam catatan, catatan minit mesyuarat. Kepimpinan perlu mengorak langkah mengambil tindakan drastik dengan menyelamatkan bersatu Melaka dan memperkukuhkan parti di peringkat negeri sebelum kita memasuki PRN implikasi kepada perkara ini apa dia tuan-tuan? Implikasi kalau tak cukup dan ada ahli yang yang membuat me, me, me laporan eh, kepada ROS, berkemungkinan besar uh, bersatu ni boleh dibubarkan. Ini berlaku kepada AMNO pada tahun 1988 eh apabila uh, perkara ini dibawa ke mahkamah dan didapati bahawa memang ada beberapa cawangan uh, daripada bahagian AMNO yang tidak Uh, kawasan yang tidak tidak mengadakan mesyuarat dengan betul dan akhirnya amno telah diharamkan sehingga wujudnya amno baru pada 1988. Implikasi dia besar. Tetapi yang lagi besar adalah bagaimana pertembungan di dalam bersatu itu sendiri. Uh, saya kata pertembungan itu sehingga membawa kepada uh, perpecahan yang amat besar. Takiuddin persoal masa 90 minit untuk Hamzah jawab belanjawan Ketua Pembangkang Takiuddin hari ini mempersoalkan tidak akan dipertuan Dewan Rakyat memberi hanya 90 minit untuk pembangkang Ketua Pembangkang membahaskan belanjawan dia kata merujuk kepada amalan terdahulu pihak yang menjadi kerajaan memperuntukkan 120 minit iaitu 2 jam lah untuk pembangkang bebas katanya sebelum ini ketika PN menguasai Putrajaya kerajaan memberi tempoh masa yang sama sahaja kepada Menteri Keuangan membentangkan belanjawan saya dah bertanya kepada bekas speaker mengenai perkara ini secara dasarnya jika Menteri Kewangan mengambil masa 2 jam Ketua Pembangkang juga diberi tempoh masa yang sama ketimbang yang dulu saja yang dia cakap ketimbang diberikan 2 jam sekarang ini 90 minit saya berharap Ketua Pembangkang akan diberi masa yang sama yang diambil oleh Menteri Kewangan sebab mem memetang belajawan nanti Aa, timbalan ini betul bagaimanapun memutuskan sebuah tempoh masa yang diberikan itu kekal dan permohonan Takiuddin ditolak saya lihat ini adalah isu semasa Pertimbangan masa untuk berucap permohonan lebih waktu tetapi kalau lihat rekod yang ada pada dewan ketua wangan diberi masa 90 minit untuk bahas jadi tidak apa lah saya putuskan 2 jam lebih itu tapi kalau lihat rekod yang ada pada dewan pada tahun lalu juga ketua Pembangkang diberi 90 minit pada pembentangan belanjawan tahun lalu sebelum ini ketua wangan diberi 10 minit tegasnya tak ada siapa pun yang mempersoalkan Okay, dan uh, bersatu bergolak di melaka Undur Yazil Yazil Akar Umbi Mahu Mas Emrianti Ketua I Bersatu Melaka. Ketua Bersatu Melaka Dr Yazil Yaakob digesa berundur susulan penggantungan bahagian Jasin dan Mas Erianti dicadangkan mengambil alih jawatan itu. Akar Umbi Bersatu Melaka enggan diklasifikasi berkata penggantungan itu menunjukkan kelemahan Yazil yang juga ketua Perikatan Nasional Negeri mentadbir dan menguruskan bahagiannya sendiri. Kita perlu seorang nahoda baru yang lebih kuat dan cemerlang dalam menguruskan parti. Kita ada Mas Arianti Samsudin individu cukup berpengalaman dalam politik dan beliau pada saat ini mesti mengambil alih tampuk kepimpinan. Katanya. Mas Arianti adalah ahli parlimen Masjid Tanah dan bakal mengetuai wanita bersatu setelah Rina menarik diri daripada mempertahankan jawatan itu pada pemilihan parti bulan depan. Terdahulu Yazir mendakwa kedudukan yang bagi jawatan tertinggi parti itu menyebabkan menjadi sasaran awan sehingga bahagian diketuainya digantung minggu lalu. Jadi berkata sebagai calon pimpinan tertinggi Bersatu yang diramalkan pasti menang pada pemilihan parti bulan depan ada usaha menggagalkan kejayaannya. Semalam FMT melaporkan bahagian Jasin digantung dipercayai berpunca ada cawangannya gagal mengadakan mesyuarat. Sesungguhnya Hamzah memaklumkan perkara itu menerusi surat bertarikh 14 Oktober serta pengambilan Bersatu Jasin diambil oleh MPT. Terima kasih. Sumber parti memberitahu FMT Keputusan itu diambil setelah siasatan mendapati ada cawangan tidak mengadakan mesyuarat berbeza dengan laporan bahagian kepada ibu pejabat. Sementara itu, akan Umbi turut menggesa tangga batu digantung kerana mendakwa mesyuarat peringkat cawangan tidak cukup ahli dan berlaku penipuan dalam catatan, catatan minit mesyuarat. Kepimpinan perlu mengorak langkah mengambil tindakan drastik dengan menyelamatkan bersatu Melaka dan memperkukuhkan parti di peringkat negeri sebelum kita memasuki PRN implikasi kepada perkara ini apa dia tuan-tuan? Implikasi kalau tak cukup dan ada ahli yang yang membuat me, me, me laporan eh, kepada ROS, berkemungkinan besar uh, bersatu ni boleh dibubarkan. Ini berlaku kepada AMNO pada tahun 1988 eh apabila uh, perkara ini dibawa ke mahkamah dan didapati bahawa memang ada beberapa cawangan uh, daripada bahagian AMNO yang tidak Uh, kawasan yang tidak tidak mengadakan mesyuarat dengan betul dan akhirnya amno telah diharamkan sehingga wujudnya amno baru pada 1988. Implikasi dia besar. Tetapi yang lagi besar adalah bagaimana pertembungan di dalam bersatu itu sendiri. Uh, saya kata pertembungan itu sehingga membawa kepada uh, perpecahan yang amat besar. Dan perpecahan itu lebih jelas apabila geng yang saya kata ada dana itu dananya telah dibekukan. Yang ini tak keluar lagi berita tetapi uh, berkemungkinan tidak lama lagi akan ada usaha untuk freeze account mereka ahli politik yang terlibat dengan enam house diserbu lagi SPRM serbu enam lagi safe house terkait ahli politik enam lagi safe house diserbu SPRM kerana disyaki mempunyai kaitan dengan ahli politik berkaitan dengan kes rasuah konsesi pelaburan lombong pasir aha premis berkenaan melibatkan sebuah unit kediaman dan lima pejabat di sekitar Kuala Lumpur pada 16 hari bulan lalu jumlah keseluruhan premis diserbu dan digeledah oleh SPRM adalah sembilan lokasi di ibu negara dan setakat ini belum lagi diketahui sama ada terdapat sebarang rampasan wang atau dokumen ini kerana tindakan masih diambil oleh SPRM sumber itu berkata penggedahan itu susulan tindakan penggedahan SPRM sebuah pengsapuri yang didakwa dijadikan safe house seorang ahli politik berpengaruh dan menemukan sejumlah wang asing bernilai 5 juta ringgit Selain itu, rentetan pengiliran SPM di dua lagi penyimpanan, keisaukannya menemukan wang, uh, wang tunai bernilai kira-kira RM321,000. -kira Pada 14 Oktober, uh, Azam Baki memanggil 15 saksi berkait kes rasuah tersebut. Tuan -tuan, dah jumpa ke? Siapa kroni Azmin uh, tersebut, tuan-tuan? Tuan-tuan uh, dah jumpa ke? Uh, ke belum lagi? Uh, kan saya kata hari tu kan COOMBI siapakah COOMBI tersebut tuan-tuan uh, kan saya kata COOMBI ditahan tujuh hari kan uh, -O -O bekas COO MBI ditahan tujuh hari bekas ketua pegawai operasi Menteri Besar Selangor MBI ditahan reman sekali lagi hari ini bagi membantu kes siasatan kes Menteri Besar Selangor diperbadankan. Siapakah COO MBI ni tuan-tuan? Google lah tuan-tuan jumpa. Dan dia juga merupakan kroni Azmin. Sangat rapat dengan Azmin. Sangat-sangat-sangat rapat. Dan merupakan salah seorang <coughs> malas saya nak cerita kan. Tetapi pertembungan di antara dua camp di dalam bersatu ini kita nak tanya soalan siapa sebenarnya yang pecah rahsia ni? Benda ini memang ada pada ISPRM sejak tahun 2015, 2018 pun dah ada. Pendedahan itu dah ada. Soalannya siapa yang pecah lubang? Kan siapa yang pecah lubang, dokumen itu daripada mana? Saya kata bahawa dia ada camp Azmin dan dia ada camp selain pada Azmin. Ada orang kata Hamzah, ada orang kata, you know, sebab itu dengan dia salah. Tetapi dia ada camp Azmin. So sekarang ni dia nak kenakan ken camp Azmin. So, macam mana nak kena connectkan Azmin salah satunya ini. Kedua kita tengok bersatu tadi diharam diharamkan pula. Digantung di Yasin. Ini tim-tim Azmin yang juga pro Azmin yang dilihat akan berpotensi menggugat kedudukan top top 3 top 5 uh, top 5 top 6 di dalam bersatu. So dengan penggantungan ini wang dana tak boleh keluar dana tak boleh dimainkan duit tak boleh keluar ada kemungkinan kalau keluar kena freeze cuma isunya sekarang ni macam mana nak kaitkan tujuh lima enam enam tujuh lapan safe house itu kepada Azmin itu soalan macam mana dia nak kaitkan kepada Azmin yang tu timbul persoalan eh hey, terima kasih enam enam ribu tujuh ribu orang menonton kita macam mana dia nak kaitkan rumah itu kepada Azmin. Dia kelicikan di orang ni tuan-tuan eh. Uh, kelicikan geng-geng Azmin ni. Ini saya bukan tuduh Azmin eh. Saya kata kelicikan kroni-kroni ni adalah mereka tak ambil duit itu dan masuk dalam akaun. Mereka tak ada money trail. Even apartment yang dijadikan safe house itu pun diguna apa disewa menggunakan company-company itu. Kan saya kata saya pernah dedahkan dahulu seorang yang uh, mengatakan beliau telah di scam oleh Azmin tetapi Azmin personally tak per, kecuali sekali dua pernah jumpa dia yang lain dia hantar budak dia dan budak ini selalu hantar budak-budak muda AMK even yang budak yang scam dia pun AMK juga yang ni pun CEO ni bekas AMK lah ni angkatan muda kami dulu panggil katel-katel geng-geng katel inilah dia ni geng-geng katel yang kami lawan dulu tuan-tuan nak Tuan-tuan nampak? Eh? Kami kena berdepan dengan orang yang ada dana juta-juta sedangkan kami dana pun tak ada. Laptop pun duit sendiri, tuan-tuan. <laughs> kan? Eh? Uh, apa orang kata nak buat sistem pun sendiri. Tuan-tuan, parti tak pernah bagi duit pada saya untuk saya set up studio saya. Never, not a single cent pun parti pernah bagi pada saya. Tapi kami buat juga. Kerana apa? Kami tahu. Kami buat kerja kerana kami nak rakyat ini lebih baik biar kami korbankan duit kami sendiri dan derma daripada tuan-tuan dan perempuan juga lah terima kasih saya ucapkan sebenarnya 100% sama ada duit saya sendiri ataupun derma daripada tuan-tuan dan perempuan and that's okay uh, saya pun tak terhutang budi dengan sesiapa dan orang pun tak boleh claim apa-apa alah so ni kau sembang lah aku bagi duit kat kau dahulu tak parti bagi duit ke kau bagi. tak ada saya tak ada saya tak ada even menteri pun ada bagi sikit sikit tapi bukan barang-barang saya lah duit raya terima kasih Bibi Menteri eh tak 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 saya tak salahkan Menteri serius saya tak salahkan Menteri dana yang ada untuk NGO ada ya tapi NGO saya lah dia buat program itu NGO, NGO NGO saya dia orang buat program saya tak ambil pun duit daripada dana tersebut biar mereka buat program tak banyak pun adalah sikit-sikit dia bagi oleh Menteri kan untuk NGO kami menjalankan tugas kami menjalankan tanggungjawab kami kepada rakyat itu saya kata sunahnya dia benda mana? Saya ambil daripada Perdana Menteri lah tuan-tuan. Dia tak ambil gaji. Dia hidup sederhana. Saya hidup sederhana. Ni baju pun ulang-ulang baju yang sama. Bawa ke pump lah tuan-tuan. <laughs> Bila aku las basuh baju ni? Oh ya. Ada Ada-ada. Dah ada, ada. ada. <laughs> dah, dah, dah ada basuh. Ada basuh. Kan? Kesian. Tapi tak apa. Inilah pengorbanan kita insyaAllah. Kan? Ini perjuangan kita. Macam kita kata ada satu pergi dekat YouTube uh, dekat YouTube kami ada juga satu video uh, Reformis bukan pengemis And Reformis bukan pengemis di situ uh, kita menceritakan bagaimana perjuangan perjuangan Reformis kita. Insyaallah daripada saya selamat malam selamat beristirahat yang penting lawan tetap lawan Assalamualaikum.